Ok. Será que tem pra aqui? Choro Girl. Seba? Seba launching West collaboration dengan Choro. Ok. Malaysia. Ok. Ada berita sikit lah. How actually it starts. Macam mana kita nak. Dia macam mana you have the idea nak to collaborate with bands. Ok, we doing this like 3M because the idea of this topic of the show is 31:30. Normally kedai kita akan tutup 21:30. Ya, ataupun 9:30 tu sebenarnya you boleh datang datang kerja tengok budak-budak tutup ke tak tutup kedai? Bukan? Tak. Mereka tutup kedai. Akhirnya 21:30 is your time to datang kedai tengok tutup kedai ke tak? Bukan? Tak. Itu time tu tutup kedai. Dan after that, mereka punya lifestyle ialah skate-skate. So, skate kat malam bahaya mah. So, saya letak dengan 3M. Lepas tu, okay, aku tanya opinion dengan orang. Biasa orang collect brands pun sebab stripe dia color lain. So, aku berbual macam tu, boleh tukar semua. So, dalam kasut ni nanti ada dua vehicle sebab ni ada jacket dan jacket kosong kan? Tengah IC, so dalam pun jacket suit. So okay. Idea dia keluar daripada okay. Malam punya skate scene semua ada lah. Idea tu, what, macam mana yang boleh start ni sebenarnya nak duduk dengan band? Kenapa tak akan kasut lain? Starting, kita pun ada banyak bawa bands. Kita pun main dealer for pro skate dengan syndicate account. So we just propose, so they say hey, why not we try this just one time, so just we try lah. Kenapa tak buat lain model daripada ni dua? Yang kita research ialah old school dengan skate high, this year ialah paling hot. Paling hot lah, paling hot. Hot, hot. Jadi kenapa dia warna putih ni warna hitam? Because kita tak nak sama. Just tangan sama saja, so satu putih, satu hitam. Yang ini putih, you boleh nampak dia more in lifestyle punya style. Okay. Yang ini black gum and brown gum, so it's the favorite skater shoes. I mean Malaysia market lah. Betul. Dia boleh bagi tahu lah berapa ratus sebenarnya yang korang expected untuk hari ini yang queue up. And then berapa sebenarnya yang korang dah prepare untuk 100 lah tak silap. You prepare? No, prepare. Kita prepare 100 lebih aje. Semua macam dah agak dah hampir habis dah ni eh. Habis solat eh. Mesti ada orang tak bawa juga. Okay, thank you very much. Thank you very much.